Macam kat KL banyak gila overdevelopment, betul tak? Bang nak bangunan yang kosong dan banyak artis yang tak ada space sebenarnya. Sewa mahal. Tapi bangunan ni semua kosong. Apa yang Malaysia dah bagi aku? Apa Malaysia dia bagi aku? Malaysia dah bagi aku momen lah. Banyak momen hidup aku dekat Malaysia. Banyak momen hidup aku, memories aku, dan at least 60% of experience hidup aku is in Malaysia lah. Momen tu yang create memories, momen tu yang create pengalaman. Apa yang aku bagi kat Malaysia adalah aku cuba kembangkan lagi momen-momen tu. Pusing situ. Hang terhibur? Senang dia ikut. Kalau apa yang aku sedang cuba buat untuk Malaysia adalah aku rasa kita Malaysia terlalu dihitam putihkan. Kalau aku boleh simpelkan lah, susah aku nak cakap. Kita terlalu hitam putihkan. Kau faham maksud hitam putihkan? Maknanya semua benda adalah hitam putih, baik jahat, cantik buruk. Semua benda hanyalah binary. Ya tidak. Dia macam tak ada option lain. Dan bagi aku pula, berdasarkan momen-momen yang aku dah dapat dari Malaysia ni, aku mula sedar yang aku tak rasa hidup ni hitam putih. Aku rasa hidup ni pelangi. Hidup ni adalah spektrum. Nah, ya. Ini pokok limau, kasturi. Ini spider plant. Kau pernah tengok pokok nona? Itu pokok nona. Kita orang tukar buat besar tu, harap dia besar sikit lagi pokok. Ni baru tukar seminggu lebih. Sebelum ni bawa je kecil je. So lepas ni dia akan besar lagi lah. Kalau bahasa Inggeris buah nona ni sugar apple nama dia. Ni kau tahu pokok ni? Oh, ini pokok lirai tau. Moringa. Selalu buat kari. Moringa, buah dia tu seed dia pun boleh makan. Pucuk dia boleh makan. Buah dia tu kalau dah kering nanti dalam dia biji dia semua kau boleh kunyah macam biji koci. Dia pahit tapi lepas kau kunyah telan dia akan manis lepas pahit. Beria. Baik beria. Tak. Tak sepahit beria. Pahit-pahit kehidupan. Ha. Ni. Dia pahit tapi lepas tu dia ada manis lepas kau telan. Ni Kirin, Kirin. kau mesti suka rasa macam ni. Makan sekali dengan tu. Aku sumbat tu je. Orang makan dalam je. Kau tak cakap Aku biarkan je. Itu peluang kau untuk melalui pengalaman tu. Orang buat kari ke? India suka tambah. Kau buat apa ni? Buat kunyah macam ni lah. Kalau kau nak. Bukan letak dalam tu. Masakan bukan lah. Tak. Ini pahit yang tak nak masakkan daun dia. Dia ada rasa pahit ni, tapi end taste dia. Lepas tu kau minum air apa rasa manis. Kau try kau minum air. Pahit lah. Tak cukup ke? Aku macam dah banyak aku membebel. Nanti aku menyampah tengok diri aku. Manis kan? Sebenarnya sebelum kita orang buat kat sini, aku dengan member aku nak buat kat tanah. Kita orang nak buat self-sustainable living farm lah. So dekat tanah tu, kita orang tanam semua benda yang boleh kita orang makan. Tapi semua konsep organik, konsep diverse plant yang kita orang campur pokok buah, sayur-sayuran, herba. Kau tahu kan konsep permaculture, kita nak guna permaculture punya konsep lah. So nak buat self-sustainable living punya farm. Kat situ juga nak buat tempat artist residency, and then tempat nak buat macam free school lah, alternative school. Tapi duit tak cukup, tu je simple dia. Modal tak cukup sebab tanah mahal Malaysia. Nak buat current sendiri, nak buat air sendiri. The smallest permaculture farm yang boleh sustain by itself, kau boleh dapat makanan dari situ semua 1 ekar. 1 ekar kalau kau simple design pun 1 ekar kau dah boleh sustain 5 orang, satu keluarga lah. Sampah tu takkan keluar. Kau akan ni kat sini. Daun-daun kering apa semua memang jadi baja balik lah. Sampah yang tak recyclable je lah. Kulit-kulit buah, bahan makanan memang kita orang buat baja tu lah, buat tanah kompos. So sebenarnya sebab kita orang tak mampu nak buat kat sana tu yang kita orang buat kat sini lah. Tapi sini tak dapat mencapai apa yang kita orang target asal lah. Tapi proses tu masih ongoing lah. Space kecil kan ni je. Lepas tu ni bumbung bangunan tak boleh too much weight lah. Dia ada maximum weight dia. Tapi satu juga kenapa kita orang pilih bumbung bangunan juga sebab kita orang cuba juga
nak respon terhadap isu yang kita orang pun effect lah. Banyak gila overdevelopment, betul tak? Mama setuju kan? Kosong, bangunan yang kosong tapi bangunan besar kita buat mana besar. So banyak bangunan kosong. Dan banyak artis yang tak ada space sebenarnya. Kan? Tak ada tempat untuk buat kerja, buat apa. Sebab sewa mahal. Tapi bangunan ni semua kosong. So cara kita orang respon tu juga gunakan bum-bum bangunan. Masalah ekonomi lah juga lah kita kan, bila duduk kat bandar kan, nak ada space mahal. Tanah selalu dijual pada siapa tanah kita jual? Kau tengok macam Penang pun. Memang kita cakap, oh macam hidup apa. Tapi kalau kau check realitinya, kau tak cakap buat dokumentari. Siapa yang own semua kekayaan tu kan? Orang luar yang dah beli all those building, dah buat butik hotel, buat cafe hipster. Kan? Buat makanan ala-ala lokal tapi harga dia harga triple local kan. Tapi famous local menu kan. Semua dah jadi touristy. Kan? So nilai dia tu dah tak ada. Faham tak? Sebab roh bangunan tu pun dah tak wujud. Sebab yang tinggal dalam bangunan tu lagi bukan masyarakat yang tinggal lah, yang merayakan hidup, yang hari bangun hidup. Bukan. Tapi bisnes. Semua bisnes. Kau cuba membuat green village tapi kat tengah-tengah konkrit ni. Apa yang kita orang cuba achieve juga betul lah. Kita orang cuba nak jadi artis yang self-sustainable living lah. Busuk-busuk lah kau sebagai artis kan. Tekanan untuk cari duit sebab nak bayar sewa rumah. Duit makan, benda makan kat pasar. Itu kalau kau masak, kalau kau makan luar. Tagihannya itulah kalau sebenarnya the ideal thing lah. Tapi kita orang tak betul-betul capai sampai tahap tu lah. To sustain space ni itself, kita orang mampu kan. Ada air, ada elektrik kan. Sewa dia boleh bayar. Dan kita ada space untuk buat benda, buat apa-apa projek yang kita nak buat tanpa perlu ada funding, tanpa perlu apa kan. Okey lah. Bagi aku ni penyajak. Aku ini penyajak, bukan seniman yang boleh kau pajak. Jadi walau siapa pun pemerintah yang kau sorak, aku tetap pemberontak. Bukan maksud aku memberontak ni aku harus jadi ekstremis atau apa, tak. Tapi aku harus sentiasa menjadi cermin kepada struktur government itu sendiri, kerajaan itu sendiri. Kalau aku memilih letak diri aku sebagai seorang yang melakukan kerja-kerja seni, aku sentiasa meletakkan diri aku pada realiti hidup aku, which is masyarakat aku. So, masyarakat aku ni boleh jadi sekecil-kecil keluarga aku, kawan-kawan aku dan sebesar-besar the whole country dan rakyat negara ni. Sebagai seorang seniman pula aku rasa macam bahaya kalau kita jadi pro kepada kerajaan. Sebab kita kena faham, kerajaan ini memang dari dulu strukturnya dibina untuk apa? Untuk mengawal satu kolektif manusia yang digelar negara yang telah disepadan-sepadankan oleh penjajah atau kapitalis zaman dulu kan. Yalah, dia saling saling intertwine kan, saling bersilirat kan, antara kerajaan yang korup dengan kapitalis yang bangsat kan, dan agama yang korup. Tiga benda ni bila dia intertwine, bila dia bersilirat satu sama lain, memang bahaya. Dia memang akan mengawal pemikiran kita sebagai manusia. Sebab manusia kebanyakannya, majoriti manusia still tak boleh lari dari tiga benda ni. Agama, bangsa dan negara. Betul tak? Bila kau cakap dari bangsa dan negara tu, bagi aku itu ada satu tanda pertama yang kau sebenarnya masih belum bebas. Kau masih dijajah oleh bangsamu, agamamu dan negaramu. Inilah juga antara permulaan kepada xenofobia, racism kan. Sebab inilah Malaysia sebagai negara, bagi aku, sebagai sebuah negara yang merdeka, kita masih lagi muda dari sudut pengalaman. Kita belum pernah lagi betul-betul mengubah kerajaan atau tampuk pimpinan tanpa pilihan raya. Bukan maksud aku kena ada chaos macam Indonesia, tapi contoh macam Thailand, satu negara riot, sebulan tak nak kerja, semua duduk demo. Jatuh juga government. Ada negara yang lebih keras lah, adanya revolusi dan sampai ada berlaku pendarahan, pembunuhan apa kan. Kita banyak tahu benda. So, benda ni jelas lah bahawa kita sebagai negara pun, kita terlalu selesa sebab negara kita masih muda dan terlalu play safe. Sebelum ni, sejujurnya, bila orang tanya aku, what is home? Pada aku, home is where my heart break. Sebelum ni aku ingat aku dah cukup bebas bila aku mengatakan itu. Tapi aku ada pergi travel satu tempat yang aku tak pernah pergi. Apa yang buat aku belajar adalah bila aku pergi satu tempat ni government dia, kalau kau tengok dari sudut permukaan kau akan rasa macam, bebas gila. Bicycle lane banyak, taman banyak, tak overdevelop kan, public transport senang. Polis tak banyak, arts pun lebih banyak berlaku dan orang macam merayakan. Tapi 2 minggu pertama aku rasa, inilah kebebasan yang
yang mungkin kita cari kan. Tapi lepas tu masuk sebulan aku mula sedar yang ada beza antara kebebasan dan keselesaan. Aku mula sedar yang kat situ sebenarnya aku mula-mula rasa macam bebas, tapi tak, sebenarnya aku hanya selesa. Aku selesa dengan apa yang government tu bagi. Tapi kebebasan tu sebenarnya aku masih tak betul-betul miliki lah. Dan kat situ aku mula ubah, bahawa aku mula sedar home is not where my heart is break, home is where you can connect to. So apa yang kau boleh connect, apa yang kau rasa di pertalian ni tak kisahlah. Mungkin landscape dia, mungkin town planning dia, mungkin masyarakat dia, mungkin budaya dia, mungkin cuaca dia. So benda ni boleh jadi lebih detail kan. Apa yang boleh connect dengan kau. Dan itu boleh buat kau rasa kau merasai kebebasan dalam jiwa kau sendiri, dalam kau melalui hidup kau sehari-hari. Kenapa aku cakap selesa tu? Sebab racism still banyak. Racism still banyak. Ignorance people still banyak, orang yang tak peduli pun kan.